Okay, hello geng. Selamat datang kembali ke channel aku, Umpoman. Kali ni aku nak tunjuk sikit masalah kereta aku pas sejak aku beli kereta ni. Kalau hampa boleh nampak kat situ, sekejap aku zoom. Tu kalau hampa boleh nampak kereta ni, karburetor dia ada masalah bocor ni. Dia memang lama dah sejak aku beli lagi. Tu bila ada masalah ni, dia punya exhaust bau tu dalam kereta pun bau habis busuk. So hari ni aku nak try buka karburetor ni and try repair. Okay, untuk start ni beberapa benda lah yang aku rasa okay untuk ada kalau apa nak belajar repair kereta macam aku. Make sure ada buku macam ni, tengok dia memang boleh untuk kereta ni juga, Astina. Lepas tu lampu lagi senang kerja, nampak lah. Ni aku beli lampu ceiling tu, bubuh 2 wire tak kat plug lah. Lepas tu sikit lah. Itulah tu set aku. Okay, so let's start. First sekali benda kena buat, disconnect bateri dulu lah. Tu aku dah disconnect dah. Lepas tu second, buka airbox ni. Okay, untuk total kabel, kalau hampa follow line ni dari butterfly valve sampai kat sini yang dia punya tensioner dia. So bagi longgak ni. Okay, next buka fuel line dia. Okay, kalau hampa tengok fuel pump ni, ni dia punya, dia ada tulis R, ni in, ni R. Tu maksud dia return line, maknanya ni dia pergi ke fuel tank balik. Okay, yang ni nampak tepi ni dia pergi ke karburetor. So disconnect dekat sini lah. Okay, next kena disconnect apa semua wiring lah. Tu tengok follow wire hijau ni, wire merah, wire ni, semua dia lalu kat sini. Dalam tengah ni. Lepas tu kalau follow, dia kena dekat blok ni. So disconnect dua-dua ni. Untuk part ni aku just buka throttle bracket ni sebab wire dengan vacuum line ada kat bawah tu, nak bagi senang kerja je lah. Okay, bila dah tarik throttle bracket tu, boleh lah buat keluar wire dengan vacuum line distributor. Oh, patah lah pula dah. Tak apa, nanti ganti baru. So boleh lah tarik keluar dulu and label lepas ni. Okay, ni satu lagi patah. Ni yang distributor line yang bawah punya, dia ke body carburetor. Okay, ni satu lagi wire aku lupa beritahu tadi, ni untuk heater bawah carburetor tu. Okay, last wire ni, wire auto choke ni, kalau follow wire merah ni dia akan connect ke alternator tu. So gagal-gagal belakang tu and tarik. Okay, so ni dia. Okay, lepas tu dah semua ni start label ni lah, semua hose-hose yang ke karburetor tu. Ni makin ni. Ini dia ni jadi yang bagi hasil.
Okey lagi. Duduk. Okey, kita duduk. Ni duduk. Jangan belakang. Okay, bila dah settle disconnect semua vacuum tube, bolehlah buka skru dekat tapak karburetor tu semua. Ada 4 skru kat bawah. Okay, aku tak pasang tadi. Ni ada 2 lagi nut dekat belakang ni. Dia yang dekat bracket untuk diaphragm aircon punya. So buka 2 tu lagi baru boleh tarik keluar lah karburetor ni. Ni dah buka karburetor ni, boleh nampak lah mana bocor dia. Tepi ni kiri dengan atas tu sikit. So ni dah karburetor dah buka. Mazda Stina. So nanti try lah, stay tune, aku akan buat tear down dengan diagnosis sikit. Aku tunjuk macam mana nak test certain benda. So stay tune and subscribe lah channel aku Hompoman kalau nak tengok lagi. So ciao.